kita teruskan lagi dengan diskusi fokus group kita di Politeknik Tun Said Nasir. So, Zati sempat memberi satu statement mengatakan kalau untuk tahun 80-an, kos sara hidup masih lagi rendah untuk kita kan, dan gaji 1,500 tu memang banyak. Tapi untuk tahun 2019 ni, gaji 1,100. Kenapa benda ni boleh berlaku? So, Liu Genhong menjawab, itu sebab ekonomi negara, nilai ringgit Malaysia semakin menurun. Okey, kalau sebut pasal ekonomi negara ni, itu bukan bidang kita. Tapi kita perlulah ambil tahu kan. And pada pendapat Liana, sambungnya lagi ni, gaji perlu berlandaskan akademik, kebolehan dan juga skill. Kita perlu balancekan ke semua ini. Sebab katanya, sebab pasaran sangat luas. Kalau awak pandai tapi skill tiada pun tak guna juga kan. And bagi Nadira, untuk student mereka sepatutnya berpada-pada. Berpada-pada dari segi apa ni? Dari segi kehendak lah. Tak perlulah high standard dan sebagainya untuk nampak gah. Kiranya gaji kita rendah pun, kita perlu tahu di mana kita berdiri. Kita tahu kita punya limit. Gitu. Dan sempat jugalah kita bertanyakan mengenai saranan kerajaan untuk membuat 2 kerja dalam satu masa. Sebagai contoh, siang kerja office dari pukul 9 hingga pukul 5 petang. And malam pula kerja part time bawa Grab ke. Itu untuk Liana, dia kata 2 kerja inilah sebenarnya alternatif yang boleh dilakukan oleh orang muda sekarang. Dan jujur nak highlightkan pendapat Liana ni. Ayatnya, keterpaksaan menerima gaji sebegitu. So, mereka terpaksa membuat 2-3 pekerjaan. Jadi, kita ada sentuh juga mengenai inflasi. Maksudnya dekat sini, walaupun dunia kita ni semakin maju dengan teknologi, tetapi hak yang sepatutnya dapat untuk fresh grad ni mereka tidak dapat. Contoh mudahnya ialah gaji 1,500 untuk tahun 80-an dan sekarang 2019 nak masuk ke fasa 2020 pun gaji minima kita malah diturunkan lagi iaitu 1,100. So sekarang ni jujur nak tanya pendapat pendengar pula. Korang rasa patut ke tidak patut? Okey, jawab dalam hati je guys. Baiklah, kita teruskan lagi dengan fokus group dengan tajuk apakah gaji minima ataupun gaji yang bersesuaian untuk fresh graduate. Macam Narirah ni, salah seorang pelajar Politeknik Tun Said Nasir ni pula ada pandangan yang berbeza mengenai kalau starter gaji tinggi. Dia cakap some people akan rasa comfortable dengan gaji tersebut. So, diorang tak perlu nak struggle ataupun usaha untuk dapatkan gaji yang lebih tinggi. Itu kata Nadira. Dan kita bagilah dengan statement, kalau macam tu, nilai yang tinggi datang dengan effort yang tinggi kan. Dan moderator ada juga menyentuh juga mengenai kualiti untuk seorang fresh grad, demand gaji tinggi sedangkan hasil kerja biasa-biasa sekadar untuk buat je. So, macam Syazwani cakap, pada pendapat saya, itu terpulang pada individu yang anggap jika dah dapat gaji yang tinggi, kita perlu relax, tak perlu usaha lebih. Tambahnya lagi, bila majikan dah beri gaji yang selayaknya, yang setimpalnya untuk kita, then we have to work lah. Effort perlu seiring dengan apa yang kita dapat. Jangan cepat berasa selesa gaji yang tinggi. Itu dia kata Syazwani. Jadi di penghujung perbincangan fokus group ni, salah seorang pelajar Politeknik Tun Said Nasir akhiri dengan persoalan berbunyi, kalau kerajaan tetapkan gaji minima 1,100, kenapa tak turunkan kos sara diri? Tetapi itulah, kalau nak cakap pasal kos sara diri ni tak boleh diturunkan dalam negara yang membangun. And ada lagi persoalan guys. Dan kalau macam tu, kenapa tak naikkan gaji pekerja? Sebab tu lah kita adakan fokus group ini. Itulah tujuannya. So, di akhir fokus group ni kita tanyalah pendapat masing-masing. Apakah gaji yang setimpal ataupun gaji yang wajar kita berhak dapatkan mengikut sijil kita iaitu diploma, degree dan juga master. Untuk diploma, semua bersetuju lebih kurang anggaran 2,000 ke 4,500 untuk gaji minima untuk diploma. Itu dia pendapat dari pelajar Politeknik Tun Said Nasir Paguh Johor.